dapat menarik. Macam mana nak buat? Anda hanya perlu pergi ke Google dan typekan I am puzzle. So nampak tak kat situ? Tu dia tulis dekat situ jigsaw puzzle. So anda boleh klik dekat sini. Okey, ini Lintek gunakan smartphone. Okey, jadi bagi kalau kecil anda boleh klik dekat tiga titik tu, anda boleh pilihlah desktop kan. So untuk mudah anda klik dekat situ, nampak tak, desktop style, ataupun anda boleh pilihlah yang mana yang sesuai. Macam Lintek tak naklah guna desktop style sebab kecil. So gunakan untuk format ke smartphone ni lah. Okey, nak mulakan klik pada make your own puzzle. Klik dekat situ dan choose file. Anda boleh pilihlah gambar-gambar anda yang dalam galeri anda. So Lintek pilih gambar. Okey, so dekat sini ada setting-setting dia. Anda nampak kat situ kan? Ada easy, medium dan sebagainya. So tak apa. So klik sahaja yang mana berkenan. Kalau tak nak buat kat sini, tak apa, jangan risau. Nanti ada lagi dekat dalam nanti. Okey, so kita tengok nanti eh. Okey, lepas setting kat sini, anda boleh tekan play puzzle. Okey, kita tunggu sekejap. So nampak kan kat sini kan, kalau di luar tadi kita pilih 9. Okey, kat sini pun masih ada lagi. Nampak kita boleh settingkan dekat sini. Kita nak 9. Kita nak berapa jumlah dia kan. Tekanlah buttonnya itu kan. Nampak hard 30 packs. Ada 40, ada 50. Anda boleh pilih. Dan dekat situ juga, dekat CI itu, anda boleh nampak ada bentuk-bentuk puzzle dia. Anda boleh pilih lah mana yang anda suka. Kan? Anggap boleh lah pilih satu-satu dan tengok mana berkenan di hati. Okey? Okey, lepas tu anda bolehlah mula main kan. Anda boleh buka kat situ. Okey, kalau dah buat ni anda boleh restart juga tau. Katakanlah anda nak main semula ataupun nak tukar dia punya bilangan puzzle. Pilih yang mana sesuai. Okey, so nampaklah dekat situ kan. Okey, kita tekan more tu ada kat sini. Ada border, ada unmute dan ada so. Kan kalau macam kita nak tengok macam mana dia punya, ni nampak kan. So bila kita dah siap, dia akan keluar berapa second masa kita bolehlah main dengan anak murid-murid kita kan. Okey, so boleh tekan rearrange. Anda tekanlah button-button hijau tu, anda cubalah try and error. Okey, so macam itulah keadaannya. So selamat menonton, tengok mana yang anda rasa sesuai. Okey, so saya rasa itu sahaja perkongsian saya. Akhir kalam daripada saya, Cikgu Lintek. Hidup berilmu dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Assalamualaikum dan bye. Dan jangan lupa share tau.